Assalamualaikum guys. Okay, so hari ni saya nak tunjukkan dekat korang macam mana cara untuk upload produk pada Shopee. Okay, jom kita mula. Dia ada dua cara. Satu korang boleh guna daripada phone, satu lagi korang boleh buat melalui laptop. So sekarang ni, kalau melalui phone, kita boleh tengok kat sini eh. Okay, ini adalah phone korang. Anggap je lah phone kan. Lepas tu korang pilih kat sini, ada aplikasi Shopee. Korang klik. Lepas tu dia akan keluar korang punya app Shopee ni lah. Okay. Then lepas dah keluar tu, korang pergi dekat Mi. Okay, lepas tu korang tekan Mi. Nanti dia akan keluar macam ni. Bila dah keluar macam ni, korang tekan dekat My Shop. Okay, lepas tu bila korang dah pergi My Shop, korang akan nampak benda macam ni. Kat sini dia ada to ship. Maksudnya kalau korang dah pernah buat sebelum ni, inilah dia. Korang nak tengok order ke apa-apa info pasal korang punya penjualan. Okay, so macam mana cara nak upload? Korang pergi dekat Add New Product. Okay, lepas tu dia akan keluar setting ni lah. Korang pilih lah daripada foto. So, gambar-gambar mana nak dapat? Okay, gambar-gambar boleh PM tepi eh, untuk dapatkan gambar. Okay, lepas tu bila dah pilih gambar, sebelum keluar page ni, dia akan melalui beberapa proses lah. Korang ikut je lah proses tu sampai kat sini. Bila dah sampai sini, korang kena isi lah ni. Ada nama produk, product description, ada kategori, price, apa ni semua. Okay, so ini kita akan go through satu persatu. Tapi saya nak tunjuk melalui setting laptop. Setting laptop dan setting phone sama je. Bila korang dah sampai sini, korang boleh guna macam mana setting daripada laptop tu. Okay, alright. So kita masuk pula dekat nak setting menggunakan laptop. So korang pergi kat korang punya Google. Korang masuk shopee.com.my. Okay, bila korang dah masuk, korang pergi dekat korang punya profile ni, korang log in. Okay, ni Azhar dah log in lah. Nama kedai Sheila underscore Azhar. Alright. So bila dah masuk, korang kena pergi dekat seller center. Apa-apa perkara untuk upload ke, untuk masukkan produk ke, semua melalui seller center. Alright. So bila dah pergi seller center ni, dia akan keluar macam ni. Okay, lepas tu macam mana cara nak upload dekat Shopee melalui laptop? Korang pergi dekat tepi ni ada produk. Okay, tekan produk tu. Okay, bila dah masuk dekat bahagian My Product tadi, dia akan keluar paparan yang macam ni. Kalau korang pernah ada sebelum ni, korang boleh tengok kat sini ada banyak lah yang korang dah upload. Okay, bagi yang belum ada, memang akan kosong lah. Cara nak upload dia, korang pergi dekat Add New Product. Okay, lepas tu kat sini, katakanlah nak jual baju Easy Grow, boleh tulis baju viral. So ikut kategori. Ini kan baju. So korang kena cari kategori baju ni dekat mana. Okay, untuk baju korang boleh pilih dekat home living. Lepas tu home improve. Then korang pilih outdoor and garden. Okay, lepas tu dah pilih ni, korang tekan next. Alright, so dia akan keluar macam ni. Okay, bila dah keluar macam ni, apa nak isi? Ni tadi tajuk yang korang isi tadi. Lepas tu description. Description sudah disediakan, boleh paste je. Okay, dah ada ayat panjang. Okay, lepas tu kategori dah ada. Brand, brand ni sebabkan dah ramai orang jual dekat Shopee, so korang boleh guna brand Easy Grow tu sendiri. Okay, tekan kat bahagian brand. Tekan kat search brand. Type Easy Grow. Hi-O Easy Grow. Okay, dah ada. Alright. So, pilih je. Turun bawah. Sales information. Bahagian harga. Ikutlah harga nak letak berapa. 15. Stock. 100. Variant. Tak ada variant kan? Okey, untuk gambar boleh pilih.
Okey, gambar korang boleh pilih gambar-gambar yang dah ada lah, gambar-gambar yang dah disediakan. Kalau tak ada gambar boleh boleh minta eh. Tak minta tak dapat. Okey, lepas tu dah pilih gambar, masukkan gambar, boleh masukkan sebanyak 8 keping gambar dan saiz gambar mestilah tidak melebihi daripada 2 MB. Kalau lebih 2 MB tak boleh masuk, nanti kena resize. Okey, dah masukkan gambar. Dekat sini ada shipping. Shipping ni dia akan letak harga automatik. So letak 500.5 kilo kan, mestilah 0.5 gram. Okey, lepas tu boleh pilih korang punya shipping fees. Kalau jenis nak pakai JNT, boleh klik JNT. Kalau nak pakai pos laju, boleh klik pos laju kat sini. Kalau nak hantar Sabah Sarawak, boleh klik yang ini. Kalau nak tanggung sendiri, boleh pilih shipping fee include. Okey, lepas tu dah pilih, katalah pilih JNT. Pre-order. Okey, bahagian pre-order ni, ini yang boleh kata nak menyelamatkan keadaan lah. Kalau tak pre-order, korang kena sediakan produk tu dalam masa 2 hari. Tapi kalau pre-order, korang boleh pilih korang nak buat berapa? 3 hari, 5 hari, ikut korang lah. Tapi kalau ni, kalau lebih daripada 2 hari, korang punya produk tu akan dikira lambat. Nanti adalah penalti dia bagi. Okay, so katalah pilih pre-order. Contohlah pre-order. Pre-order tapi pre-order 3 hari je. Lepas tu condition, new lah, baru. Okay, peri SKU ni boleh abaikan. Lepas tu save and publish. Lepas save and publish, korang tunggulah. Korang punya produk tu akan direview oleh Shopee. Okay, bye. Business online, proper on. Mudah sekali.